Ini dah kilometer 5. Full penat. Banyak climb. Then now baru boleh run. Runnable. Train lagi best lah. Okay, Heritage Trail. Hui. Post. Okay. Tipi tu COT memang tak. Bong. Berlumpur. Ini paut kat akar lagi. Okey, jom teruskan. Korang teka apa aku tengah fikir sekarang. Bukan aku dah fikir muka si Yukong. Susah. Tengok tak ni dah hil. Tiba-tiba macam familiar pula jalan ni. Jalan ni, kalau korang nak tahu, dulu ada compress spot 100 ke sini lah. Dia macam pusing-pusing tau. Dia bentuk macam low sikit lah. Macam bunga kot. Haa, bunga-bunga. So trail dia memang macam ni. Semua macam ni. Sekejap lagi jumpa junction. Yang pingat lah. Okey. Ini sambung lari dah. Mari. Mata memang terbaik. Tengok. Tengok ni. Ha. Memang terbaik. Terima kasih pada kru-kru yang buat mata ni. Korang yang best. Tak lah, lalu je lah. Tunggu.
all the way ni macam ni. Ingat, wah. Ui, panik-panik eh. Dari sana ke sini. Tu jambatan Tua Pinang. First bridge.